Dalam video ni kita akan lihat berkenaan dengan sambungan daripada video berkaitan dengan jasad hitam, iaitu kita akan lihat berkenaan dengan graf yang terhasil untuk jasad hitam. Jadi kita ingat semula apa yang kita dah belajar dalam video yang lepas, iaitu dua ciri-ciri bagi jasad hitam. Jadi jasad hitam ni dia punya dua ciri utama dia adalah, yang pertama dia menyerap semua sinaran EM yang dipancarkan ke atas dia. Maksudnya daripada sinaran yang luar dipancarkan ke atas dia, dia akan serap semua. Dan yang kedua adalah jasad hitam ni juga dia akan memancarkan sinaran EM. Okey. Jadi dia memancarkan sinaran EM ni berdasarkan suhu dia. Ini penting ya, dia berdasarkan daripada suhu jasad tersebut. Baik. Jadi bila kita kata dia pancarkan sinaran EM berdasarkan suhu, bagaimana dia punya sinaran tersebut ataupun macam mana suhu dia boleh memberi kesan kepada sinaran? Okey, apa hubungan dia? Jadi dalam video ni kita tak akan lihatlah berkenaan dengan rumus yang berkaitan dengan ini. Itu di luar silibus kita, tapi kita akan lihat berkaitan dengan graf yang terhasil daripada suhu dan juga sinaran yang dipancarkan oleh jasad hitam. Jadi grafnya adalah seperti yang dipaparkan di sebelah kiri ini. Jadi kalau kita perhatikan, graf ini adalah graf keamatan sinaran melawan panjang gelombang. Okey, jadi apa maksud keamatan? Keamatan ini dalam bahasa Inggeris dia adalah intensity. Okey, dalam bahasa Melayu keamatan maksudnya bila keamatan rendah itu kita boleh kata macam lampu itu dia tidak cerah lah, ataupun keamatan ni dalam bahasa mudahnya adalah kecerahan. Okey, jadi bila keamatan tinggi maksudnya dia lebih cerah, dan kalau keamatan rendah dia lebih malap. Okey, jadi untuk graf ini dia sebenarnya ada tiga parameter ataupun tiga perkara yang ada dalam graf ini, iaitu yang pertama adalah dua paksi kita ini. Yang pertama adalah kuantiti keamatan ataupun kecerahan sinaran yang dipancarkan oleh jasad hitam, dan yang kedua adalah panjang gelombang yang dihasilkan. Okey, ingat ya, panjang gelombang ini berkaitan dengan sinaran EM kita. Kita dah belajar daripada tingkatan 4, sinaran elektromagnet ataupun gelombang elektromagnet dia mempunyai panjang gelombang, okey, daripada yang kita pernah ingatlah R, okey, R, M, I, T, kemudian U, X, G, okey. Radio, mikro, inframerah, cahaya tampak, ultra ungu, kemudian sinar X dan juga sinar gamma. Jadi ini semua dia bergantung kepada dia punya panjang gelombang dan juga frekuensi. Jadi dalam graf ini kita gunakan panjang gelombang. Baik, jadi dua benda yang dah ada adalah keamatan dan panjang gelombang. Dan yang lagi satu, bila kita kata jasad hitam ini dia bergantung kepada suhu, sinaran dia bergantung kepada suhu. Jadi suhu adalah benda yang ketiga yang ada dalam graf ini. Kalau anda perhatikan, untuk suhu yang berbeza, dia akan menghasilkan graf yang berbeza. Okey, jadi perhatikan, kalau sesebuah bintang ataupun kita andaikan sebuah jasad hitam yang mempunyai suhu 7000 Kelvin. Jadi soalan kita adalah bagaimana dia punya sinaran dia. Okey, jadi bila kita perhatikan pada bintang yang biru, bintang biru ni biasanya bintang yang raksasa lah, bintang yang besar. Okey, dan dia punya suhu 7000 Kelvin. Jadi sinaran yang dipancarkan itu dia merangkumi ke semua panjang gelombang. Kalau kita perhatikan, ini adalah dia punya sinaran dia, okay, graf dia. Dan kalau kita perhatikan, semua panjang gelombang ada. Maksudnya bintang biru ini dia memancarkan semua spektrum gelombang daripada radio sampailah kepada gamma. Tapi beza dia adalah dia punya gelombang dia walaupun dipancarkan semua, tetapi tidak semua spektrum ini dipancarkan pada kecerahan yang sama ataupun pada keamatan yang sama. Kalau kita tengok bintang warna biru ini, dia punya keamatan dia lebih kepada yang ultra ungu dan juga cahaya tampak. Dekat sini dia punya keamatan dia sangat-sangat tinggi. Okey, jadi kalau suhu yang macam 7000 Kelvin, dia akan pancarkan lebih banyak cahaya tampak dan juga ultra ungu. Kemudian okey, kita lihat pula pada bintang putih seperti matahari yang mana suhunya sekitar 5270 Kelvin. Okey, graf dia macam ini. Graf dia lain sedikit daripada graf untuk bintang yang berwarna biru. Jadi kalau kita perhatikan, dia punya keamatan dia adalah lebih untuk kawasan yang ini. Okey, lebih kurang pada cahaya tampak. Jadi kita nampak matahari itu dia memancarkan spektrum cahaya tampak lebih banyak berbanding dengan spektrum-spektrum yang lain. Tapi ingat ya, kalau kita cerak matahari dan kita gunakan teleskop yang boleh nampak gelombang radio sebagai contoh daripada matahari, okey,
gelombang radio sekitar kawasan inilah, iaitu dia punya panjang gelombang yang tinggi. Kalau kita gunakan teleskop radio, kita masih lagi dapat lihat dia punya cahaya radio daripada matahari, cuma keamatan dia adalah kecil lah berbanding dengan cahaya tampak. Jadi kalau kita perhatikan, keamatan cahaya tampak lebih besar daripada keamatan radio. Okey, jadi itu berkenaan dengan graf jasad hitam yang kita masukkan untuk jasad hitam yang dah kita bincang yang berkaitan dengan suhu. Okey, kalau ada apa-apa soalan boleh tuliskan di ruangan komen di bawah. Kita jumpa lagi pada video yang akan datang.